Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Masih lagi dalam step yang pertama. Okey, untuk step yang pertama, bukan step yang pertama dah, dalam muka surat page yang pertama slide. Okey. Kita tak nak buat lagi yang slider ni, kita nak buat yang penting dulu, iaitu kita ada beberapa, iaitu yang pertama ni data APDM analisisnya. Okey, dua ni analisis, tiga lah analisis data APDM. Dan yang ni adalah makluman serta laporan program. Kita buat yang penting dulu. Laporan program aktiviti unit HAM dan makluman program aktiviti unit HAM. Okey, macam mana kita nak buat? Kita pergi bahagian data. Klik data. Okey, kita tadi kita dah punya laporan HAM. Okay, laporan HAM dah ada, dah tukar nama sekolah menengah kebangsaan Seri Maharaja. Okay, yang ni kita tulislah SM, contohlah laporan HAM SM. Okay, seterusnya kita cari yang laporan, double click laporan. Okay, kita dah ada ni datanya. Yang ni bukan kepunyaan kita. Ni bukan kepunyaan kita ni. Okey, jadi sebelum kita delete, kita buat satu kemasukan data. Extension, kita buat manage, go to last. Kalau nak edit, contohnya kita ada lagi asrama, unit asrama lah. Got it? Okey, contohnya add option unit asrama, contoh asrama pula. Ni boleh tambah kan? Asrama. Okey, kita akan buat satu kemasukan data. Contohnya unit asrama, kategori untuk laporan program. Tajuknya mesyuarat. Mesyuarat jawatankuasa asrama bilangan 3/2021. Okey, peringkat sekolah. Okey, ni dia nak huruf besar, tak mau huruf kecil lah. Mesyuarat jawatankuasa asrama bilangan 3. Okey, peringkat sekolah. Kemudian murid, ada jawatankuasanya terdiri dari 15 orang murid. Guru pula ada 19. Tarikh yang telah kita laksanakan lah, contohnya 25 pada pukul 8 pagi contoh. Tempat asrama sekolah contoh lah. Penerangan aktiviti ni kita buat lah, contohnya apa yang kita buat. Okay, saya buat X je lah, nanti cikgu masukkan sendiri lah. Okay, upload bahan kalau perlu, kalau tak, masukkan rakaman foto. Select. Okay, contoh. Ada foto tak? Ada. Okay, contoh. Ini 2, 3, 4, 5. Contoh lah. Upload. Okay. Dan, okay, tadi kita nak delete data yang sebelum lah. Jadi, data yang sebelum ni, data yang ni akan jadi data yang pertama. Jadi semua data kita kena masukkan lah. Upload bahan, kita masukkan je dulu. Okey, contoh lah, kita masukkan dulu. Upload je. Laporan disediakan oleh cikgu asrama. Contoh lah. Submit. Okey, data kita dah masukkan. Jadi dia akan berikan kepada kita satu data lah. Data baru. Ini adalah data baru. Okey, dah ada data baru. Jadi data yang lama ni, ni adalah data lama ni, 2, 3, 4, 5 ni bukan kepunyaan kita. Kita boleh delete row 2 hingga 5. Okey, dan kalau kita lihat sebelah kanan, data tak ada kan? Belum jana. Jadi kita kena jana lah. Extension AutoCAD launch. Kita akan jana data tersebut. Okey, klik continue. Untuk kali pertama kita guna, klik pada email kita dan kita kena allow dulu.
Okey, dah allow, kita tunggu jap. Dia akan working. Okey, dia keluar autocrat, kita upgrade. Kena upgrade lah. Kalau tak ada error nanti. Klik upgrade, klik button okey. Biasanya dia ada error bila kita tak upgrade. Okey. Kemudian kita masuk dalam extension balik. Autocrat launch. Okey, sedang loading. Okey, klik pada pencil. Sekarang ni kita klik pada pencil. Tak perlu run job lagi. Klik pencil, klik next. Template ni kita nak tukar supaya yang ni akan dia akan jana untuk template kita. Okey. From drive. Okey, kalau dah jumpa kan. Klik, kalau tak jumpa kita copy je. Copy yang kita dah rename tadi, letak di bahagian ni. Paste. Dan kita klik search. Dia akan jumpalah. Klik select. Next. Okey, check semua dah okey. Klik next. Okey, unit tajuk next. Okey, yang ni jana laporan ham. Okey, kat mana kita nak letak? Dalam folder ni dah ada. Kita rename lah. Kita rename kepada SMSM. Nama sekolah kita. Klik okey. Okey. Ni kita buang dulu. Yes. Choose folder. Kalau tak bertukar eh. Jana laporan SMSM. Klik select. Kemudian kita klik next, next, next je. Next. Okey, run. Okey, run prompt trigger. Klik save. Barulah kita run job. Selesai. Step yang kedua kita untuk laporan. Okey, kita klik run job. Ini sekali ya kita buat. Yang lain akan auto dah. Okey, boleh klik pangkah. Okey, sekarang ni kalau kita refresh, data kita dia akan paparkan hanya data kita. Okey, saya refresh data. Okey, kalau kita lihat sekarang ni, laporan dah tak ada. Makluman tak ada. Laporan akan ada satu je. Unit asrama, tajuk, tarikh dan ini adalah laporannya. Kita boleh lihatlah laporan yang baru kita hasilkan tadi. Okey. Mengapa foto tak masuk? Okey. Kalau kita check dalam ni, kita tak jumpa gambar fotonya. Okey, macam mana kita nak buat? Okey, kita pergi bahagian kita pangkah dulu. Pangkah dulu. Kalau tak kita pening kan. Pangkah dulu, kita masuk dalam folder. Di folder. Okey, dia ada dalam laporan program . Ataupun kita masuk je nombor 1 ni. Klik nombor 1. Kat sini ada kita panggil form. Kita klik edit form. Kita kena share folder ni. Kita scroll down. Dia ada upload file. Kalau kita tak share folder, gambar tak dipaparkan. Klik view folder. Okay, scroll down. View folder. Okay, dia ada gambar dalam ni. Klik SMK Sri Maharaja. Klik dan kita kena share yang ni. Klik share. Okay. Share ni kita tukar kepada anyone. Dan sebagai viewer. Klik done. Barulah bila kita kena delete dululah data ni. Yang tadi, yang tak jadi tadi kan. Kalau kita klik ni, dia tak keluar gambar. Gambar tak ada. Foto 1, foto 2. Sebab kita belum share. Jadi, daripada you ni, kita delete dulu datanya. Kita jana semula lah. Extension, autocrat, open. Biar dia jana balik. Sekali lagi lah. Sebab kali yang pertama tadi, kita tak share folder gambar. Jadi, dia tak papar lah. Run job balik. Tu biasanya akan berlaku yang lupa lah. Lupa nak share folder gambar. Jadi, paparan tak dipaparkan. Okey, kita buat satu lagi. Contoh . Okey, preview satu lagi laporan. Contohnya, unit bimbingan dan counselling. Kategori ni makluman . Okey, mesyuarat juga. Tapi makluman. Mesyuarat, mesyuarat penilaian.
atau mesyuarat counseling, mesyuarat bilangan 3/2021 juga. Tingkat sekolah, jumlah murid tak ada, kosong. Ibu, guru ada 10 contoh, 10 orang guru, guru kelas lah. Akan dilaksanakan 30, masanya pukul 9. Okay, tempat bilik mesyuarat. Mesyuarat penangan aktiviti semua guru kelas. Okay, kalau kita cek, dia minta huruf besar, jadi kena cap lock lah. Semua guru kelas dikehendaki hadir pada, okay, contohnya 30/11/2021 hari Rabu, hentam je ni tarikh kan, tarikh, hari, masa 9 pagi contoh lah. Ok, ini kalau tak perlu upload bahan, rakaman foto, tak perlu, tak payah. Ok, ni cikgu Mizi contoh, submit. Ok, kita akan ada dua lah. Ok, makluman dan berkaitan laporan. Jadi dua data tadi, bila kita refresh data, kita akan dapat satu makluman berkaitan aktiviti, iaitu unit bimbingan kaunseling, tajuknya tarikh gila. Okey, dihendaki semua guru kelas. Okey, satu lagi, unit asrama. Okey, kita klik, tadi gambar tak ada kan, sebab kita tak share folder. Jadi bila kita dah share folder, adalah laporannya. Okey, itu untuk step yang kedua, iaitu berkaitan laporan program dan makluman program aktiviti unit HAM. Kita masuk dalam step yang ketiga, berkaitan data APDM dan slider. Itu step yang ketiga. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.